السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ومن الأمر الثاني يفقه قولي أما Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT dengan limpah kurnia dan indahnya dapat kita bersama-sama lagi pada malam ini dalam rancangan 60 minit bersama motivator dalam JC meeting anjuran pertubuhan motivator dan facilitator. Uh, jadi insyaAllah pada malam ini kita akan meneruskan lagi agenda, agenda kita sepanjang bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat, pendengar-pendengar, penonton-penonton yang bersama pada kita pada malam ini, saya ucapkan selamat datang dan khasnya untuk panel yang kita jemput khas pada malam ini. Selamat datang Ustaz. Ya, terima kasih. Uh, uh, terlebih dahulu saya ucapkan juga terima kasih awal-awal kerana sudi menerima jemputan kita untuk sama-sama berinfak ilmu dengan rakan-rakan kita mudah-mudahan uh, apa yang kita lakukan pada hari ini perkongsian yang kita buat hari ini akan dinilai sebagai amal ibadah di sisi Allah SWT Uh, Amin insyaallah. Alhamdulillah. Tambah tambahan tambah tambahan pula kita pada malam ini adalah uh, malam ke-20 Ramadan. Kita dah nak masuk yeah. puasa yang terakhir ini. Mudah-mudahan uh, ia menjadi satu uh, satu semangat untuk kita insyaallah. Baik. Amin insyaallah. Uh, untuk uh, kita mengalu-alukan juga kedatangan yang lain. Jadi a uh, sementara itu a uh, saya rasa lebih baiklah kiranya saya a uh, bacakan sikitlah uh, latar belakang a uh, sikit pengenalan supaya mungkin walaupun saya tahu Ustaz Uh, dah popular dah ya dah masuk TV dan sebagainya kan kita kenal-kenal juga lah uh, tak kenal maka tak <laughs> uh, tak kenal maka tak kenal lah uh, dia kena kenal lah okay. baik uh, untuk semua penonton pendengar uh, panel jemputan kita pada hari ini ialah uh, Manhaj Mutawif uh, Ustaz Mutakin Akmal bin Ma'ruf eh, Lulusan daripada Ijazah Sarjana Muda Pendidikan uh, Kampus Darul Iman Kedah Uh, dan juga merupakan seorang penceramah untuk Hamari Group dan Entas Konsultasi uh, dan merupakan finalis Manhaj Mutawif rancangan Astro musim yang kedua. Banyak kali kan banyaklah biografi yang nak di, yang dia bagi tu tapi kita baca yang penting-penting je insya-Allah. Baik. Uh, kepada yang setia bersama kami pada hari ini insya Allah, topik yang kita bawa hari ini adalah topik yang sangat saya sangat sesuai Uh, sangatlah berguna untuk kita pada malam ini. Kalau semalam kita dah cerita tentang persiapan kita nak bertemu dengan malam Al-Qadar. Jadi pada malam ini tajuk kita nak bercerita tentang Pasca PKP. Apa nak hmm. buat? Sebab kita dah melalui kita dah melalui PKP yang pertama, yang kedua dan sekarang ni kita dalam masa PKPB. Dan COVID-19 2020 ini. Jadi kita nak cerita pasca. Selepas ini nanti apa kita nak buat. So saya, saya yakin dan percaya ramai yang tanya-tanya -tanya. mungkin ramai yang masih lagi keliru ataupun tak tahu nak buat. Jadi uh, untuk round pertama ini, kita panggil round pertama lah. Okay? Kita nak bagi laluan kepada kita punya uh, panel uh, Ustaz, Man, uh, Ustaz, Ustaz Mutakin untuk memberikan sikit muka untuk tajuk kita pada malam ini. Okay, silakan Ustaz. Ya Alhamdulillah <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Segala puji dan puja hanyalah untuk Allah subhanahu wa ta'ala Selawat dan salam buat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillahirabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih jazallahu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluh afara ridinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi aw karahu ilaihi yurja'un ya latif ya latif ya latif allahul latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa <tuh> terima kasih tuan moderator kita yang mulia lancar kemas bahasanya sedap kita dengar terima kasih Ustaz Muhammad Salehuddin bin Jamal. Ya, terima kasih diucapkan kepada para penganjur, kepada pihak penganjur, uh, pertubuhan motivator, facilitator, uh, MOFA. Uh, MOFA ni baru sahaja ditubuhkan tapi nampak giat aktif bergerak. Nampaklah hal tujuannya nak memotivasikan masyarakat, membantu masyarakat. Uh, nampak hala tuju masa depan apa nak bergerak Dan yang uniknya MOFA ini ditubuhkan pada tempoh PKP ini, eh. Menarik, Masya Allah uh, Terima kasih pihak MOFA atas kesudian menjemput saya Untuk berkongsi secebis ilmu Yang tak seberapa ini Saya hanyalah insan biasa Walaupun pun, bila dijemput Insya Allah kita cubalah beri yang terbaik Mudah-mudahan perkongsian ini memberi manfaat untuk kita bersama tak lupa juga kita muliakan para asatizah, para facilitator, para penceramah yang lain, para ilmuwan, tuan-tuan guru, para ustaz-ustazah yang sama-sama bersama dengan kita mendengarkan perkongsian pada malam ini dan khusus terima kasih tidak terhingga diucapkan buat pemberu rahmat kasih sayang Allah, uh, para puasawan, para penonton uh, siaran live kita Uh, siaran lakaman ini para hadirin yang turut sama menyertai kuliah Maya uh, dan selepas saja kita selesai solat sunat terawih tak kira lah sama ada bersendirian maupun berjemaah di rumah masing-masing mudah-mudahan kita sentiasa dalam keadaan sihat sejahtera dalam naungan rahmat kasih sayang Allah dan sentiasa dicukupkan dicuk keperluan oleh Allah juga mudah-mudahan. Allah berkati rezeki kita. Allah tunjukkan kita jalan. Allah bantu kita bagaimana kita nak memenuhi keperluan harian kita. Itu yang paling mustahak sekarang. Alhamdulillah. Syukur kehadirat Allah SWT kerana dengan izin dan ketentuannya dapat kita dipertemukan dalam kuliah online pada malam ini. Kuliah online ni pun cabarannya beritahan kadang-kadang. Yelah tadi pun kita dah lalui kan. Line internet tak apa-apa clear. Putus-putus suara dan sebagainya. Tapi... Uh, mudah-mudahan usaha kita yang tak seberapa ini Allah berikan ganjaran yang terbaik khususnya di akhirat kelak. Baik hari ini hari Selasa 12 Mei 2020 bersamaan uh, hari Selasa 12 Mei 2020 bermula 18 Mac 2020 hingga ke hari ini pejam celik pejam celik dah pun 56 hari kita berPKP. Uh, Ustaz Salahuddin, sempat saya kira tadi sebelum online ni berapa hari dah kita PKP ya, nak sebut nanti ni. <laughs> uh, Jumaat 8 Mei yang lalu adalah Jumaat kali ke-8. Uh, kita yang bernama lelaki mukallaf di Malaysia ini khususnya tidak dapat melaksanakan solat uh, fardu Jumaat secara berjemaah di masjid. Uh, bukan sengaja kita buat begitu tapi ini adalah perintah syariat. Yang mana dah banyak kali dah penceramah lain sebut Kita pun dah biasa dengar hadis Nabi Yang mana Nabi sebut mafhumnya Bila mana kita berada di tempat yang dilanda dengan wabak Jangan keluar di kawasan kita Kalau kita dengar kawasan lain dilanda wabak Jangan kita pergi ke tempat itu Dan apa kita buat ini sebagai syaduz zara'i Mencegah uh, suatu perkara yang lebih buruk Walaupun ada ramai di kalangan masyarakat yang berbunyi-bunyi jugalah Ai, Apa ni kan? Kilang boleh buka Kedai, sebagian kedai boleh buka Masjid tak boleh buka Apa hal? Minta maaf. Di luar rumah ada yang punya motor pula. <laughs> Allahu akbar. Uh, ini pun cabaran juga bagi kita. Tapi tak apa. Cabaran kecil je tu. Uh, Walaupun bagaimanapun, ni berbalik kepada cerita tadi, kita redha uh, dengan kodok dan Qadar Allah. Inilah ketentuan dan ujian Allah untuk kita. Bagi kita yang sentiasa rajin ke masjid pun, Allah uji. Uh, Sekali-sekala, kita tak boleh ke masjid dalam tempoh ini. Okey Okay. <coughs> Uh, bahkan pihak kerajaan baru-baru ini telah pun mengumumkan uh, PKP dilanjutkan sehingga 9 Jun uh, 2020 uh, bagi rakan-rakan kita yang apa nama berkerja tetap, khususnya kaki tangan kerajaan, insya Allah tak rasa rungsing dan bimbang sebab uh, kita masih lagi peroleh gaji. Dalam masa sama kita juga bersimpati dengan rakan-rakan kita yang uh, MasyaAllah pendapatannya mungkin terputus Sumber ekonominya sedikit terbantut Kita doakan agar Allah tunjuk jalan Allah bantu Sesungguhnya Bila mana kita berserah diri kepada Allah Nanti kita akan bincangkan Berserah diri ini kepada Allah Allah akan bantu kita Sebab itu kita pun Kalau pergi mana-mana restoran kan Gantung Ayat seribu dinar Bila mana kita bertakwa Allah akan berikan rezeki Tak disangka-sangka Tapi masalahnya Bagaimana kita nak meyakini doa dan zikir itu ha, Itu masalah diri kita jugalah Yang tukang cakap ni pun Kita asyik Ya ke? Betul ke? dapat ke? Betul tak? Kan? Ha, itu masalah kita Itu yang perlu kita perbaiki dan muhasabah diri Baik <tuh> ha, Begitu juga bila mana Dilanjutkan lagi tempoh PKP ini Sehingga 9 Jun Rakan-rakan kita yang tidak berpendapatan tetap Semakin rusing dan bimbang Apa nak buat? Macam mana nak kasih settle masalah ni? Bagaimana nak mencukupkan apa yang ada di rumah khususnya di dapur Sebagai bekalan makanan Sekarang kita bulan puasa kan Kita nak bersahur macam mana Nak buka puasa Kita teringin juga Sekali-sekala nak buka puasa ni Dengan makanan-makanan yang Yelah yang kita idamkan Yang kita inginkan Kambing guliknya ke Sekali-sekala Ayam perciknya ke Teringin juga Dah dah berpenat berpuasa 13-14 jam seharian Buka tu teringin lah Nak minum jus mangga Jus tembikai Mana nak cari Sumbernya tu Baik kita bukan sahaja menempuh PKP dalam tempoh Ramadan. Ingat, bahkan kita melalui PKP dalam masa kita menyambut Aidilfitri nanti. Insya-Allah kita menyambut Aidilfitri pada 24 Mei. Tengok ya, PKP kita sehingga 9 Jun bermakna bertembung dengan Aidilfitri. Memang sangat-sangat new normal apa yang kita lalui sekarang sangat-sangat tak dijangka. Betul? Baik dulu tahun lepas tahun-tahun lepas kan kita berpuasa macam biasa bekerja macam biasa menyambut raya macam biasa lagi 10 hari nak raya kita pun macam-macam persiapan kan dengan pergi bazar bazar rayanya pergi banyak pasar raya nak memenuhi isi rumah beli baju baru dan sebagainya tahun ni dah kita tak rasa vibe tu hmm, memberi indikator kepada kita bahawa Allah memberi petunjuk kepada kita bersiap sedia dengan apa kebaran kalian yang akan berlaku di masa depan sebab sedarlah kita bahawa kita berada di akhir zaman. Masya-Allah, bersiap sediakah kita menghadapi akhir zaman ini dengan dengan keadaan nak tersebut pun takut kiamat pun dah nak dekat. Ya, baru-baru ini kita pun dikejutkan dengan perginya Allahyarham uh, tuan guru Datuk Haji Ismail Kamus. Ya, ulama' besar negara yang banyak sumbangan untuk negara mudah mudahan Ialah beliau meninggal dunia dalam keadaan bulan Ramadhan Dalam bulan Ramadhan Pada hari juga hari yang mulia Malam Jumaat dalam keadaan bulan Ramadhan penuh barakah InsyaAllah syurga untuk beliau Tapi harus kita sedar Bila mana Allah angkat ulama'-ulama' ini Menandakan semakin dekatnya kita dengan kiamat Lagi sekali kita tegaskan kepada diri saya sendiri dan rakan-rakan sekalian bersiap siagalah kita untuk menempuh zaman akan datang yang kita tak tahu bagaimana keadaannya. Baik. Ah walaupun begitu tadi dah dinyatakan alhamdulillah hari ini dah hari ke-19 kita berpuasa malam ni kita dah masuk ke malam yang ke-20 Ramadan. hari ke-20 bulan purnama puasa masuk di masa rahmah. Bangunkan keluarga sahur bersama supaya rahmat seluruh rumah. Telah berlalu dua fasa Ramadan, tangis berdoa tersedu sedan. Berharap nasib untung di badan, pahala Ramadan moga sepadan. Moga iman makin bertambah bagaikan perigi seiring sering ditimba. Airnya jernih takkan berubah. Itulah gambaran iman sang hamba. Seperti yang kita semua sedia maklum, bulan Ramadan yang penuh barakah ini terkandung di dalamnya tiga fasa. Fasa rahmah, maghfirah, wa idhkum minan nar. Fasa rahmat. Turunnya rahmat Allah pada 10 Ramadhan pertama. Maghfirah keampunan Allah yang baru sahaja ataupun yang sedang berlalu ini. Fasa Ramadhan yang kedua. Fasa Ramadhan 10 tempoh hari yang kedua. Dan kita akan masuk fasa ketiga bermula esok. Itqum minan nar pembebasan api neraka. Dulu, semasa saya kecil, uh, saya tak tahulah tuan-tuan punya persepsi ataupun perasaan pemikiran ni saya cerita saya sendiri. Masa saya kanak-kanak tak begitu faham agama, ikut-ikut orang sembahyang, ikut sembahyang, uh, orang puasa, ikut puasa, orang buat baik, ikut buat baik. Kita tak rasa tahu yang mana pentingnya meningkatkan amalan, pentingnya berdoa, pentingnya apa yang dipanggil rahmat Allah, pentingnya keampunan Allah, pentingnya apa nama yang disebut tadi itu kuminan nar. Tapi semakin kita dewasa sepatutnya, sewajarnya saya pesan buat diri saya juga perbanyakkan diri kita dengan membaca, uh, mendengarkan bicara-bicara ulama agar kita sedar hidup kita kat dunia ni. Dunia ni bukan halu tuju kita yang sebenar. Dunia untuk tempat cari bekal. Dekat akhirat nanti, Bayangkan bagaimana keadaan kita di Padang Mahsyar Berasak-asak menunggu giliran untuk ditimbang amalan Untuk diaudit kita punya amalan di akhirat di hadapan Allah Bersediakah kita Maka sekarang kita dalam bulan Ramadhan ini Allah sediakan ruang untuk dapat rahmatnya kasih sayang Allah Bila sebut kasih sayang saya nak sentuh sikit Ustaz uh, Salahuddin Walaupun tajuk kita pasca PKP okay, Saya nak sentuh sikit tentang eh uh, selepas PKP ni pun itu yang kita kena buat pun bagaimana pentingnya rahmat Allah ni umpama kita jadi anak dengan bapa okey bila kita jadi anak dengan bapa kita masih kanak-kanak kan yang kita kanak-kanak adilah andai kata kita kanak-kanak kita nak sesuatu kan minta dengan bapa kita abah abah aa, nak minta RM20 nak beli sekian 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 abah mm, pergi bazar Ramadan ni nak murtabak nak cendol nak itu nak ini kita minta dengan bapa kita dengan ayah kita kalau ayah kita sayang kita, bermakna ayah kita memberi rahmat kasih sayang pada kita. Apa kita minta dia bagi. Tapi kalau hubungan kita dengan ayah kita tak baik, ayah kita asyik bengang dengan kita je, kita asyik jatuh pasal je, ayah kita pun tak ada rahmat kasih sayang kita. Ayah kita pun tak peduli kita. Alam tak lah. Malah abang nak peduli apa permintaan minta engkau. Itu baru di dunia. Teman-teman sekalian, bayangkan rahmat kasih sayang Allah di saat kita sangat-sangat memerlukan pertolongan di padang mahsyar nanti. Aa, di situlah kita perlukan rahmat kasih sayang Allah yang paling-paling ketara sekali. Sebab itu Allah sediakan wang rahmat kasih sayangnya dalam bulan Ramadan. Begitu juga magfirah keampunan. Tuan-tuan, rakan-rakan sekalian, perempuan sekalian. Boleh jamin ke kita ni langsung tak ada dosa? Allahu Akbar. Masya-Allah. Saya yang tukar cakap ni pun kalau dikenangkan kembali, sekarang umur 31 tahun, entah berapa banyak dosa yang kita buat kalau Allah audit sekarang sama ada kita ini masuk syurga atau neraka Yakin ke kita confirm masuk syurga Tak yakin tuan-tuan Sebab itulah kita mengharapkan Maghfirah daripada Allah Allah ampunkan dosa kita Allah delete dosa kita Bila diaudit Itu yang kita harap Itulah maghfirah Keampunan Allah hapuskan Allah deletekan dosa-dosa silam kita Yang kita tak perasan Itulah Maghfirah dan seterusnya itu kuminan nar, masya Allah. Yakin ke kita ni tuan-tuan, rakan-rakan sekalian, Allah bebaskan kita Allah tak bagi kita sentuh api neraka masya-Allah baru-baru ni saya sempat mendengar kuliah Ustaz Badlishah. Ustaz Badlishah ni pun di antara tempat rujukan saya untuk saya menyampaikan ceramah. Banyak saya rujuk beliau. Beliau kata ramai masyarakat Melayu Islam khusus ni kita cerita masyarakat kita lah yang menganggap alah tak apalah ustaz kita kan Islam jahat macam mana pun nanti kan masuk syurga kalau masuk neraka pun sekejap je amboi senangnya cerita dia apa dia fikir apa kita fikir uh, neraka ini umpama apinya umpama api dunia Masya Allah tidak sama sekali teman-teman uh, sekalian okeylah lah. Uh, saya nak ringkaskan cerita kalau kita hebat sangatlah try lah ambil api lighter Api lighter. Saya tak ada kat tangan lighter sekarang. Api lighter. Kita nyalakan. Kita letak api tu dekat bawah tangan kita. Berapa lama kita boleh tahan? Boleh tahan satu minit? Tak tahan, babe. Itu baru api lighter. Bayangkan. Uh, di akhirat kelak, na'udzubillah, kalau dicampakkan ke dalam neraka mana, ada satu minit. Na'udzubillah, entah berapa lama. Baik itu jangan cakap besar. Kita kata, ya betul, setiap orang yang setiap mukmin yang dalam hatinya ada iman, ada secebis kalimah la ilaha illallah dengan yakin Allah itu Tuhan memang akan masuk ke syurga. Tapi yang paling kita kehendakkan sekali dalam fasa terakhir Ramadan, fasa ketiga ini itqu minan nar, pembebasan api neraka. Baik. <tuh> Pada kesempatan ini kita akan membincangkan satu tajuk bagi saya tajuk ini penting. Uh, saya ni biasa-biasa je tajuk tu yang penting bukan saya yang penting mudah-mudahan tajuk ini memberi manfaat untuk kita bersama iaitu pasca PKP selepas PKP ni apa nak buat uh, apa nak buat lepas PKP ni sebelum kita menelusuri secara teliti tentang tajuk ya yeah, tajuk pasca kan sebelum kita nak tengok apa yang kita nak lalui apa kita nak buat selepasnya itu pasca PKP ni dalam PKP ni apa yang kita lalui kita kena faham itu dulu maka sebelum kita betul-betul masuk ke topik jom kita mukaddimah kita fahami uh, kita selusuri berkenaan apa yang berlaku sekarang okey kita lihat sekeliling kita berada di zaman susah uh, mungkin kita-kita ni yang ada pendapatan tak rasa susah tapi bayangkan rakan-rakan lain di sekeliling kita kita dapat lihat ya macam mana Ustaz Bik Liu meronda seluruh Malaysia bagi bantuan, bantuan kewangan, bantuan uh, siap sewakan, bayarkan sewa rumah, bantuan makanan dan macam-macam. Bukan saja beliau lah, ramai lagi asatizah dan juga rakan-rakan kita yang lain yang turut bergerak memberikan sumbangan kepada masyarakat. Okay. Dan itu perlu kita sama-sama akui bukan hanya di Malaysia zaman susah ini tetapi ianya merangkumi ke seluruh dunia. Dalam konteks negara kita, gagasan work from home, cikgu-cikgu work from home isteri saya accountant. work from home W F H mungkin mungkin mungkinlah akan bertukar kepada gagasan no work stay at home. Kita perlu bersedia dengan fasa itu. Mudah-mudahan tak berlaku. Kita doakan naudzubillah, mudah-mudahan tak berlaku. Maknanya akan terjadi Isu jobless secara besar besaran terpaksa jadi golongan tak bekerja. Kita simpati sangat pada rakan-rakan kita yang berdepan dengan tekanan begitu. Banyak syarikat swasta serta agensi-agensi tertentu sedang maupun akan melakukan tindakan retrenchment, retrenchment langkah penjimatan. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar pun dapat bayangkan kenapa dia orang perlu buat langkah. Retrenchment Langkah penjimatan ini Manakan tidak Yang sedang Dan mungkin Kita dapat lihat Operasi beberapa syarikat Terpaksa ditutup Production semakin merosot Dik Kerana Permintaan Permintaan untuk produk mereka Sama ada dalam Mahupun luar negara Sangat-sangatlah Merosot dan berkurangan Akhirnya ter operasi Syarikat tersebut terpaksa berhenti Maka bila operasi syarikat berhenti Terpaksalah pember per per pemberhentian pekerja dilaksanakan dan semakin ramailah rakyat Malaysia khususnya yang terpaksa berhenti bekerja. Kesan seterusnya kos sosial akan jadi meningkat. Nanti kita akan bicarakan pada pusingan kedua dan macam apa apa kos sosial jadi meningkat ni kan? Sebab itu, kita merasa sebab, sangat-sangat sebab selepas pihak kerajaan mengumumkan PKP bersyarat baru-baru ini dengan ayah, antara destinasi utama rakyat di negara ini yang dituju oleh mereka di mana? Ustaz Salihuddin, lepas PKP B ini diumumkan oleh kerajaan, ke mana? Hal tuju utama rakyat Malaysia majoritinya. Perasan tak? Perasan tak Ustaz Salihuddin? Kita tak perasan. Okay. Tak perasan. Tak perasan mereka pergi ke kedai pajak gadai. Tuan-tuan perempuan sekalian, Masya Allah. Kita dapat nampak di media, di media sosial, digambarkan orang beratur panjang. Panjang beratur di kedai pajak gadai. Kenapa gaknya Ustaz Saludin ya? Eh? Kenapa gaknya? Saya sebut ini senang menangis sangat bila mengenangkan keadaan begitu rakyat Malaysia. Terpaksa gadaikan barang kemas, cincin, gelang, rantai yang mana sebahagian barang kemas itu adalah barang-barang kenangan hantaran kahwin. Terpaksa digadaikan. Dek kerana dah tak ada duit dah nak tampung perbelanjaan kehidupan seharian. Ni saya nak cerita eh, ni bukan riak semua tidak. Ni ni yang saya dah lalui. Saya pernah lalui baru-baru ni. Yalah, saya pun ada keluarga, sebagai ketua keluarga saya pun perlu keluar untuk beli bekalan makanan. Selepas beli bekalan makanan di salah satu pasar di pekan saya ni, tiba-tiba saya ditahan oleh seorang makcik bangsa India. Dia kata, "Abang, minta tolong bang." Dia makcik tapi dia panggil saya abang. "Bang, minta tolong bang, saya sudah lama tak ada makan. Tolong bagi duit sikit." Sebab tuan-tuan, saya pun bagilah sebahagian duit saya untuk dia beli makanan. Itu yang tak ada duit langsung. Mungkin barang kemas pun dah tak ada ha, Bayangkan yang ada Barang kemas Gadaikan barang kemas Itulah situasi yang berlaku Ustaz Salahuddin ok? Dengar tak? Uh, hilang pula muka Okey dengar Hilang pula muka Ustaz Salahuddin <tuh> Dan ramai juga Dalam kalangan Pengguna-pengguna ATM machine Mengharapkan pihak bank Menyediakan Ataupun membanyakkan Not duit kertas 5 ringgit dan 10 ringgit ha, Isu ni dah muncul dah Sebelum ni Mesin ATM kan sediakan duit seratus, lima puluh, dua puluh, sepuluh. Sekarang duit lima ringgit pun orang dah request. Tolonglah pihak bank sediakan duit kertas lima ringgit dalam mesin ATM. Kerana apa? Suasana sekarang ini tak semua orang dalam akaun banknya ada nilai duit lebih lima puluh ringgit. Kesian sangat tuan-tuan. Itulah masalah yang berlaku dalam masyarakat kita. Teruk tekanan ekonomi yang kita hadapi. Baik. Dan kos sosial ini keperluan rakyat yang begitu mendesak ini pula terpaksa ditanggung oleh pihak pemerintah dan kerajaan sedangkan sumber kewangan pihak kerajaan pula antaranya antaranya lah sebahagian sumber kewangan kerajaan banyak sebahagiannya bergantung kepada bayaran cukai syarikat-syarikat swasta. syarikat swasta, swasta bisnes dapat untung bayar cukai kepada pihak kerajaan. Termasuklah sumber itu dari hasil bumi negara Malaysia sendiri aa, dan juga pendapatan syarikat-syarikat GLC, government linked company. Syarikat swasta ini yang syar syarikat swasta inilah yang terpaksa banyak ditutup. Bila tutup kuranglah sumber pendapatan negara. Dia simbiosis antara syarikat swasta dan juga pihak kerajaan saling bergantung. Uh, ya. kerajaan buat dasar membantu pihak swasta pihak swasta pula menyumbangkan kembali uh, nilai cukai kepada pihak kerajaan untuk kegunaan pembelajaran negara uh, itulah dipanggil simbiosis saling bergantung harap antara satu sama lain baik <tuh> hmm sebab itu bayangkan sepanjang tempoh PKP ini saya nak beri kesedaran kepada kita bersama Ustaz Salahuddin boleh dengar eh ya, Boleh okey ya, secara ya. puratanya dalam tempoh sepanjang PKP ni kita difahamkan negara kita Malaysia saya tak nak cerita dari luar saya tak sempat nak teliti negara Malaysia ini sahaja kehilangan sumber pendapatan negara kita hilang sumber pendapatan atau kerugian 2.4 bilion setiap hari, hari ni, kerajaan Malaysia tak dapat uh, kemasukan duit tau Bukannya duit dibelanjakan ni Ini cerita duit yang tak masuk sebab apa banyak ekonomi terpaksa terhenti dalam tempoh PKP satu hari negara kita kerugian 2.4 bilion setakat ini kita terima data di masa pengisytiharan PKP B tempoh hari jumlah kerugian negara dalam tempoh PKP sebelum PKP B hari itu dah pun mencecah 63 bilion hilang begitu saja tak ada hasil negara kita. Allahu Akbar. Selain itu, dalam konteks global, dengan harga minyak dunia semakin jatuh, maka snowball effect berlaku. Snowball effect berlaku kepada semua aktiviti ekonomi seluruh dunia. Kesannya hari ini, kesan snowball effect tadi, ada lebih kurang 1.25 bilion pekerja di seluruh dunia dah pun terjejas. Akibat Wabak COVID-19. Terjejas ni ada yang tak dapat gaji langsung, terpaksa cuti tanpa gaji, potong gaji separuh, bahkan uh, yang kita selama ni minat bola, EPL, Serie A, Itali dan sebagainya. Bola pun tak boleh nak rani. Bola kat Malaysia, Boligian Malaysia pun tak boleh nak rani. Jadi pendapatan mereka juga terbantut. Nasib baiklah mereka ada pendapatan yang kukuh sebelum ni. Adalah backup belanja. Uh, Ronaldo pun, Messi pun, tak boleh nak dapat sumber pendapatan yang yang kukuh sekarang ni. Cuma sebelum-sebelum ni diorang dah kaya lah ada simpanan yang banyak. Bayangkan pula macam ni kita yang rakyat marhain ni. Okey, okay. baik. Ada lebih 120 buah negara terpaksa tutup sekolah dan institut pendidikan masing-masing termasuk termasuklah universiti mereka yang menyebabkan proses PDPC iaitu proses pembelajaran dan pengajaran terganggu kepada seramai lebih 1.2 bilion pelajar terganggu proses pembelajaran mereka secara fizikal iaitu pembelajaran secara talaki berhadapan. Okey, baik. Bayangkan ya, dah lah keadaan ek uh, ekonomi merosot. Kemudian pula, ekonomi merosot ni boleh membuatkan manusia dan rakyat, masyarakat jadi miskin tau. Kemudian, jadi terbantut pula proses penerimaan ilmu sedangkan proses penerima, perima, penerimaan ilmu di sekolah itulah proses bagaimana mereka nak kembangkan ekonomi keluarga mereka di masa akan datang untuk anak-anak dan pelajar-pelajar ni. Satu dunia, satu dunia, penduduk dunia lebih kurang 8 lebih lebih 8 bilion. Pelajar ada 1.2 bilion. 1.2 bilion pelajar ini terjejas itu rasio yang cukup besar untuk masa depan anak-anak kita nanti di masa akan datang. IMF, International Monetary Fund atau Tabung Kewangan Antarabangsa merekodkan ada 88 buah negara sedang mengalami masalah krisis kewangan fiskal. Krisis kewangan fiskal ni bermakna basic urusan kewangan mereka terjejas. Basic kewangan negara Contoh negara mendap perlu mendapatkan sumber pendapatan Bagi senang faham lah ya Sumber pendapatan inilah nak buat Bayar gaji-gaji pekerja-pekerja di negara tu Itu uh, nak senang faham Sumber uh, masalah krisis uh, Kewangan fiskal yang melanda dunia 88 buah negara terjejas uh, Dan kini negara-negara tersebut Sedang memohon bantuan kewangan dengan IMF. Ingat bila mana negara terpaksa berhutang dengan IMF, maka terpaksalah membayar aa, semula hutang tersebut dengan nilai yang mahal. Saya tak nak ulas sebab tu. Itu biar pihak kerajaan yang fikirlah. Antaranya negara US. Aa, negara US, Amerika Syarikat. Negara gergasi dunia ni. Yang mana kalau kita tengok di movie, aa, US ni lah yang banyak muncul hero-hero yang hebat-hebat. Kapten Amerikanya Tony stark Ada banyak lagi lah. Superman, Iron... Iron Man. Kita tunggu-tunggu juga. Mana Tony Stark yang kaya raya tu? Bantulah masyarakat. And kita ada Doctor Strange. Tolonglah uh, ubati masyarakat yang dijangkiti COVID-19 ni. Sekarang cukup tu di Amerika um, jumlah rakyatnya yang dijangkiti COVID-19 lebih 200,000 orang. Mereka tak jangka jumlah itu sampai ke peringkat itu sekali. Allahu Akbar. US, negara-negara Eropah seperti Jerman, Perancis, Itali, Spain dan lain-lain. Tak lupa juga negara China, Jepun yang merupakan gergasi ekonomi dunia ini akan lebih terkesan. Nampak? Mereka selama ni gergasi ekonomi dunia negara-negara hebat ni terkesan, lebih terkesan dengan teruk. Dan mereka juga akan memberi kesan Kepada negara-negara yang bergantung Ekonomi dengan negara-negara tadi Allahu Akbar. Itulah snowball effect Snowball Berbola salji Kalau dia ke atas gunung Atau di atas gaul Kan dia kecil je kan Asalnya kan Dia jatuh Makin besar Makin besar Makin besar Biasanya kan kita tengok kartun macam tu Baik Ustaz Ya yeah, Makin besar Makin besar Dan bila mana makin besar Bila Ya yeah, Ya yeah. Okay, ya, teruskan. Bersat. Uh, ya Ustaz boleh Salahuddin. Uh, okay, bahasa yang ah. uh. ni kita dah panjang lah. Bahasa rasa bila apa yang Ustaz cerita tu dah dah banyak uh -huh. dah kita dapat. Jadi, apa? Okay. Uh, rasa, rasanya, rasanya kalau kita teruskan kasi ni nanti kan uh, kita punya kalimah ni sampai sampai sepuluh nanti. Alright. <laughs> Okay. Uh, okay. dah, daripada, tapi daripada apa yang Ustaz dah beritahu awak, jadi dah, kita nampaklah pentingnya untuk kita merancang pasca pilihan sebab daripada Ustaz sebut tadi kan yang, saya, mena, yang kita saya ulang balik lah. Eh? Uh, tentang, mm. tentang rakyat Malaysia yang akhirnya tadi pergi ke pajak gadai kan. Uh, Ustaz sebut. Mm -hmm. kita nak cerita yang fokus kita rakyat kat Malaysia ni. Okay, so, betul juga. Mm -hmm. uh, orang yang ada emas boleh gadai. Orang yang tak ada emas ni nak gadai pun. Nak gadai bulu ketiak ke? Nak gadai LEO ke? Tak boleh kan dan benda yang yeah. memang kita kena merasai kita kena ada empathy dan benda mm. itu, kebimbangan yang sangat merisaukan yang dan yang saya yang saya tertarik tadi ustaz sebut jadi akhirnya nanti akan yang isu ni lah jobless okey maksudnya maksudnya bukan sekarang ni kita work from home takut nanti hmm. tak work dah kita tak ada kerja kan dan mm. kalau yang sekarang ni saya rasa kita mungkin ustaz punya awam saya punya pun kita pun dah risau mm. Akhirnya kalau kerajaan kena tanggung semua akhirnya dia saya tahu penjawat awam pun nanti pun dah tak ada bergaji dan dan yeah. kita rasa sekarang kita kena patut syukurlah dengan kerajaan yang sekarang ada ni uh, mm -hmm. baik mungkin untuk apa untuk menanggung semua dan cuma membantu semua sektor yang ada dan sampai PM sebut uh, no one left behind kan tak ada siapa mm -hmm. pun Uh, jadi kita Betul. Kena, dan kita kena support kerajaan yang yang ada ini untuk me, untuk membantu keseluruhan rakyat Malaysia dengan apa jua sekali uh, apa jua perkara sekalipun. Baik mm -hmm. ustaz. Uh, dengan semua kebimbangan yang ustaz mm -hmm. dah sebutkan tadi kesan mm -hmm. snowball dan apa jua jadi kan. Uh, mm -hmm. dan uh, so apa yang kita nak buat sekarang ni? Apa apa perancangan? Apa macam mana cara kita nak mengatasi masalah ini? Kan uh, untuk kita mengat, uh, contohnya untuk pasca PKP ni apa benda yang kita nak buat? Baik. Betul. Itulah tajuk utama kita. Terima kasih Ustaz Salahuddin. Uh, cara saya, betul tindakan Ustaz Salahuddin tadi mencelah. saya lebih suka memberi kesedaran. Sama juga macam kita mendidik anak-anak. Saya teringat kata-kata Doktor -kata Dr. Tukuk Ismadi. Masa saya kecil-kecil dulu. Ada jahat lima kot. Dengar ceramah, kan, ceramah dia, dia kata apa? Apa yang kita nak lahirkan adalah anak-anak yang berubah atas kehendak diri mereka sendiri. Uh, bagi saya Saya lebih gemar Memberi kesedaran dulu Beri kesedaran Bila kesedaran Dia akan timbul Oh Allah Yulah betul lah Kita kena bertindak lah Orang yang rasa begitu Dia akan tahu Apa yang dia nak bertindakkan uh, Minta maaf lah Saya ambil masa yang lebih untuk Membuka hati Untuk mereka rasa nak bertindak tu uh, Walaupun tak apa Kita terus uh, Menjawab persoalan utama Apa kita nak buat Kan Apa kita nak buat ni dah tahu dah masalahnya Orang boleh kehilangan kerja satu dunia terjejas Bahkan isu ekonomi yang Belanda sekarang ini Bukan macam isu ekonomi tahun 2008-2009 Bukan macam masalah ekonomi tahun 1997-1998 Tapi ini masalah ekonomi yang cukup besar Kita bukan jatuh sipi-sipi je tepi jalan Tak Kita jatuh kedebok terus Ekonomi kita Jatuh dari bangunan tinggi Kedebok maka sukar untuk bangkit kembali. Ustaz Salahuddin pun dah tegaskan tadi, dah perincikan betapa dikuatiri sekarang, kita harap tak berlaku, kita kuatir kerajaan dah tak ada sumber nak memacu ekonomi negara, kita harap kerajaan dapat buat yang terbaik, kita percaya pada kemampuan kerajaan kita, tapi kita ni sebagai rakyat, janganlah hanya tunggu goyang kaki, tunggu bantuannya, kita kena bergerak. Apa kita nak buat? Okey, pertamanya kita kembali kepada agama kita, kita imbau kembali pesanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari baginda Nabi berpesan kepada uh, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni merupakan sahabat Nabi yang begitu mulia di antara sahabat Nabi yang Uh, bertaraf ulama tak ramai sahabat nabi bertaraf ulama ni sahabat nabi kalau dikira-kira ada lebih kurang lebih 125000 yang bertaraf ulama ni hanya beberapa orang sahaja antaranya Abdullah, Abdullah bin Abbas dan Abdullah bin Abbas ni rapat dengan baginda nabi sejak kecil sejak beliau kecil kerana Abdullah bin Abbas ni sepupu nabi nabi pesan apa pada beliau an ihfazillah yahfazka dalam satu hadis yang panjang Panjang sangat hadisnya Saya ambil sikit je Sebab masa pun suntuk Sekarang dah sebelas-sebelas <laughs> Kalau saya Muraikan uh, Hadis tu Saya penuh kan Ya Allah Sampai buku apa Tak tahulah minta maaf lah ya Kita ambil Itipati yang uh, Atas sekali tu Ihfazillah Yahfazka Ada dua frasa Ihfazillah Dan Yahfazka Ihfazillah tu apa Jagalah Allah Yahfazka Maka Allah akan jaga kamu Cuba dalami perasaan tadi. Jaga Allah. Allah jaga kita. Ha, macam mana jaga Allah ni? Kita kan makhluk. Allah kan Tuhan. Macam mana kita yang jaga Tuhan? Umpamanya, uh, kita kita manusia bela kucing. Uh, contohlah, ni buat analogi je. Taklah begitu. Eh, Fazilah uh, eh, tadi. Tapi bayangkan kita ni, tuan kepada kucing, kita Tuhan kita lah jaga kucing macam mana pula kucing kena jaga kita. Ha, sebab itu kita kena dengarkan hari ini bagaimana yang namanya kita jaga Tuhan yang akhirnya Tuhan jaga kita ni. Okay, macam mana kita jaga Tuhan? Mudah saja tuan-tuan. Klise sangat jawapannya. Kan? Eh, jagalah solat. Masya Allah. Pelihara solat di awal waktu. Alhamdulillah. Sebenarnya bagi orang-orang yang pandai mengambil kesempatan dengan, aa, dengan secara yang terbaik. Musim PKP ni lah kita nak jaga solat kita di awal waktu. Dengar azan. Terus bergegas ke bilik air ambil wudu. Solat. Waktu ni lah nak solat berjemaah di rumah. Nak bimbing anak-anak, bimbing isteri. Mendekatkan diri dengan agama. Fakihkan diri dengan agama. Inilah masanya. Klise kan jawapannya. Alah biasa ya ke solat. Aku pun tahu. Betul. Tapi pelaksanaan kita bagaimana tuan-tuan, puan-puan sekalian. itulah di antara caranya. Jaga apa yang Allah perintahkan. Maka, apa lagi? Selain kita jaga apa Allah perintahkan, jaga pula diri kita daripada melakukan apa yang Allah larang. Apa yang Allah murkai. Jangan pula dalam tempoh PKP ni, kita wujudkan, timbulkan permasalahan dalam rumah kita sendiri sehingga mengakibatkan Allah murka pada kita. Minta maaf yes, apa yang saya nak sebutkan ini. Betul. Alhamdulillah, sejak PKP, kadar jenayah merosot. Sebab apa? Oh, orang jadi takutlah nak keluar rumah An, perompak pun takut nak merompak rumah orang Nak merompak kedai dan sebagainya Polis pasal roblox persepah Ada masih wujud lagi jenayah Tapi Berkurangan Cuma masalahnya Dalam tempoh PKP yang lalu Dalam tempoh yang panjang itu Wujud pula banyak masalah rumah tangga Kan Isteri bergaduh dengan suami Suami bergaduh dengan isteri Na'udzubillah berlakunya sumbang mahram Antara adik-beradik Na'udzubillah minzali Ingat yang itu Jaga Jaga Allah dengan cara pelihara diri agar tidak melakukan perkara yang dilaknat Allah. Hasilnya apa? Di situlah Allah akan jaga kita bila kita jaga Allah. Ingat, penjagaan Allah ini adalah penjagaan yang yang luar biasa sekali. Bila Allah jaga kita, Allah akan cukupkan segala keperluan kita. Apa keperluan kita? Makan, minum, tempat tinggal, pakaian, kesihatan. Macam-macam cara Allah jaga kita. Sebab itu, dalam al-Quran disebutkan uh, surah An-Nuh, sorry, sorry surah Nuh, surah Nuh ayat 10. Allah sebut apa? Uh, Allah sebut yang mafhumnya beristighfarlah kepada Allah. Allah suruh istighfar. Istighfar, maka Allah akan cukupkan kehidupan kamu. Allah akan cukupkan keperluan kamu. Kalau kamu nak anak, Allah akan beri anak. Kalau Allah kalau kamu apa nama ada ladang kebun dan ladang kebun ini tak dapat bekalan air Allah akan berikan hujan kalau kamu nak rezeki Allah akan perbanyakkan rezeki maka perbanyakkanlah istighfar Allah nyatakan dalam surah nuh ayat 10 hingga ayat 12 ingat bunyinya klise tapi ambil ruang dan kesempatan ini kita jagalah Allah mudah-mudahan dalam fasa pasca PKP ini Allah jaga kita dengan macam-macam cara. Saya tak boleh memberikan kenyataan secara spesifik. Kamu kena buat apa? Sebab apa? Situasi kita berbeza-beza. Walaupun kita ini sama-sama duduk di Malaysia. Apa yang perlu saya buat dengan apa yang perlu tuan-tuan buat. Dia tak sama. Tapi yang terbaik biar Allah yang tunjuk jalan kepada setiap satu daripada kita. Apa yang kita perlu buat untuk diri kita. Sebagai contoh, saya cikgu, saya penceramah. Apa yang saya kena buat dengan apa yang tuan-tuan kena buat dalam katakanlah tuan-tuan dalam bidang bisnes, tak sama apa perlu saya buat. Saya tak mampu jawab persoalan dalam bidang bisnes. Maka biar Allah yang tolong bantu jawab melalui dengan kita jaga Allah sehabis baik. Dalam masa sama kita dah nak masuk ke fasa 10 terakhir Ramadan. Yang mana fasa 10 terakhir Ramadan ini Allah sediakan malam Malayatul Qadr. Dalam malam Malayatul Qadr ni kita berada dalam tempoh PKP. Mungkin setahun-tahun sebelum ni kita sibuk dengan kerjanya, menanggung jam, tengah malam pun masih lagi berniaga. Ini ruang yang ada, gunakan masa sebaiknya jaga hubungan kita dengan Allah. Minta sungguh-sungguh. Ingat, kita kalau minta dengan manusia Belum tentu dapat Bahkan orang marah Kalau kita selalu minta Orang kalau asyik minta kat kita je Kita pun bengang Asyik-asyik minjam kat kita Asyik minta duit kat kita Mentang-mentang kita ni ada pendapatan tetap Orang asyik pau kita je oh, Tolonglah aku yang aku tak boleh niaga Tolonglah bagilah RM10 ke buat beli nasi Bagilah RM10 buat beli beras ke bekalan makanan Hari-hari minta kita pun sengket babe Tapi Allah subhanahu wa ta'ala Maha pengasih dan penyayang Allah suka bila mana kita lagi banyak minta Minta dengan Allah Dengan yakin Itu penting Sebagai contohlah Ada kawan kita ni seorang ni Kan PKP punya lama kan, Sebelum ni dah 10 tahun kahwin Tak dapat dapat anak Tak dapat zuriat Kan PKP punya, punya lama Minta pada Allah Ya Allah Ya Allah Mudah-mudahan dalam tempoh PKP ni Kau kurnikanlah aku zuriat Bukan tak usaha-usaha Tapi Uh, tak tahulah entah dapat tak tidak. Kalau tak dapat pun tak apa. Ah, uh, minta macam tu yang masalah. Bila mana kita minta dengan Allah tak yakin. Maka kesimpulannya, minta tolong dengan Allah secara yakin. Kembali kepada Ustaz Salehuddin untuk persoalan seterusnya. Baik, uh, terima kasih Ustaz. Uh, uh, betul Ustaz cakap dia. Uh, maksudnya pas, untuk pasal ini, kalau si, untuk persediaan uh, mental kita ialah macam mana kita mengurus diri kita bagaimana kita kalau kita sebagai muslim macam mana kita membuat berlaku penyerahan kepada Allah Subhanahu macam yang ustaz sebut di awal tadi masa mukadimah tentang ayat wa mayyatakillah kan yeah. Ramai mm -hmm. orang kalau macam saya ceramah pun saya cakap kadang-kadang kita -kadang tanya orang kedai pun kalau dia gantung ayat tu boleh tu lagi dia faham maksud ayat tu. Bergantung sebab adat. Orang cakap kalau niaga gantung ayat tu boleh bisnes tapi kalau bisnes kalau gantung ayat tu tak pernah baca ayat tu tak faham bisnes menipu makan rasuah tetap tak akan datang rezeki yang melimpah-limpah seperti mana yang Allah sebut dalam ayat tu tadi. Uh. Allahu Akbar. Mm. Uh. <tuh> Jadi a uh, jadi persiapan itu kita kena jaga insyaallah dan dan dalam ruang ni memang kita kena banyak muhasabah dan, dan mudah-mudahan muhasabah ini akan akan kita dapat muraqabah kita dengan Allah Subhanahu taala kita kita hmm. kita, apa, kita proses kita tarbiah kita balik semula dan sebagainya. Baik, sekarang hmm. ni so uh, dan dalam pasca PKP ni uh, dalam bukan saja orang-orang bekerja a uh, so kebimbangan jadi itu kan. Jadi persiapan hmm yang banyak risau so saya nak kita tambah sikit so bukan dalam kalau ikutkan kita nak cerita bagaimana mak ayah nak menangani new normal ni sebenarnya semua pihak uh, semua sektor sebab itu semua pihak terlibat macam mana nak berdepan untuk menangani uh, untuk berdepan dengan situasi new normal ni so macam pelajar uh, macam anak-anak nak berdepan dengan new normal macam mana orang bekerja mungkin lepas ni akan memang terus uh, bekerja daripada rumah macam mana kalau yang business training akan lepas ni semua online kan uh, so macam mana nak menyelesa sebab PM pun sebut kita kena berdepan dengan kita kena bersedia dengan new normal so apa yang kita boleh buat macam mana kita nak kita nak berdepan dengan situasi new normal untuk bukan saja sebagai ibu bapa tapi kita sebagai orang yang bekerja sebagai uh, semua pihak lah macam mana Ustaz baik uh, tadi dah sentuh secara umum uh, saya dapat uh, perincikan sedikit daripada persoalan Ustaz Salihuddin tadi sekarang kita bimbangkan anak kita, betul? Betul tak Ustaz? Bagaimana anak kita nak menempuh masa akan datang Yang mana masa akan datang ni Sudah pasti lebih mencabar Berbanding zaman kita sebelum-sebelum ni Tadi Ustaz pada petik Bagaimana rakan-rakan uh, dalam bidang training Nak teruskan uh, kelangsungan hidup okay, Kita ambil empat anak dulu uh, Ada di media sosial kita terbaca kan Ada setengah uh, pihak yang pertikaikan Wah, oh, cikgu makan gaji buta. And, Untunglah dapat gaji walaupun tak pergi sekolah. Kita sebagai kaki tangan awam tersinggung dengar kata-kata begitu. Masya Allah, saya lihat rakan-rakan saya di luar sana yang bergelar guru pun bersungguh-sungguh menyediakan bahan PDPC secara online. Apa yang kita mampu buat, kita bagi. Kemudian ada yang siap beli peralatan-peralatan elektronik dan pelaratan-pelaratan digital untuk uh, beli web webcam nya saya ada beli green screen saya ada beli tu tapi masalahnya internet pula tak boleh masuk rumah jadi tak ada manfaat kesian saya kemudian kita dapat lihat ada uh, wawancara ke dokumentari di, di televisyen bagaimana rakan-rakan guru di kawasan pedalaman Sabah Sarawak Walaupun sekolah tak boleh buka, mereka print bahan-bahan pengajaran dari rumah dan hantar dari, ru dari rumah mereka, rumah guru ni, hantar ke rumah anak-anak murid semata-mata nak pastikan anak-anak tak terlepas sesi PDPC di rumah. Begitu sekali pengorbanan mereka. mereka. Bukanlah saya cakap ni nak backup, nak backup kakitangan ke guru. Kebetulan kita ni guru, tidak. Tapi sebelum kita nak lancangkan mulut, untuk berbicara Lancangkan tangan Untuk menulis Pastikan sel-sel otak Berhubung terlebih dahulu Kan Bagaimana pengorbanan Guru-guru itu Berusaha sungguh-sungguh Menghubungi anak-anak murid kan? Dan Ada rekod sebelum ni Saya dapat lihat Malaysia di antara negara Yang tertinggi Kadar kepenggunaan Medium online Dalam proses PDPC Di peringkat dunia Saya tak ingat Dalam web apa hari tu Saya ada tertengok kejap Kalau ada Saya boleh Apa nama share screen kot tunjuk. Tuan-tuan uh, boleh cari sendiri. Dia begini. Bila orang nak cari salah ni ada je lah caranya. Tak kisahlah terpulang cara masing-masing. Tapi insya Allah kita kaki tangan awam tahu apa perlu kita buat. Ada orang petika juga kaki tangan awam untung lah macam ni. Baik potong gaji juga kaki tangan awam ni kan. Walaupun macam ni, dapat gaji terus kan. Selamat untung. Uh, yang ada pihak korporat yang seperti kami saya tak nak sebut nama lah mungkin Ustaz Salah pun ada terbaca artikel berbentuk begitu di mana ada golongan korporat usahawan-usahawan terkenal yang kali raya pertikaikan kaki tangan awam sewajarnya dipotong separuh gaji tuan-tuan perempuan tuan-tuan perempuan lupa ke tu yang tukuh lumus kat hospital tu doktor nurse itu tu siapa tu bukan kaki tangan awam namanya Ui, cakap macam marah Habib. Tapi, fikir dulu sebelum bertutur sebelum keluar kenyataan tu yang berpanas berhujan menempuh ribut dekat jalan polis ATM kastam lagi yang meronda kat laut uh, immigration memastikan uh, APMM yang memastikan tak ada pendatang asing masuk Malaysia itu bukan kegiatan awam ingat tuan-tuan kalau dah memang kaya sebelum ni dah mewah hidup jangan cepat sangat nak menduduki jari dan memperlekehkan kegiatan awam kerana apa Yelah, selama ni tuan-tuan dah mewah. Kami kan kita kenapa tak pernah komplain pun. Wah, bagi sikit. Dah jutawan kan. Bagi dah sikit sumbangan pada kami. Kami senyap je nak kacau. Kenapa time ni nak kacau kami pula? Kan? Balik kepada cerita anak kita. Bila mana kerajaan umumkan. Eh, sebelum ini dalam tempoh PKP, kerajaan kata. Uh, peperiksaan UPSR. PT3 dan juga peperiksaan-peperiksaan yang berbentuk uh, sijil untuk murid sekolah rendah kalau sekolah agamanya di PSRA kalau di, di Johor ada darjah khas eh uh, peperiksaan darjah khas dimansuhkan untuk tahun ini betul, betul. Uh, kenyataan tu maka peperiksaannya SPM pun sama ditangguh ke tahun depan kita dapat lihat anak-anak kita dah mula seakan akan terlalu santai dan lepak ah tak ada periksa dah Yang uh, kita juga, boleh lepak manisika. ha? Eh, macam ni macam ni rasa macam merdeka lah. Macam merdeka. Ah, dia. macam merdeka. Mak ayah pun dah mula rasa, ah, tak apalah, biarlah anak lepak main game ke ah, layan tengok TV. Tak salah nak main game, nak tengok TV tu. Tapi ingat balik muka yang kita cerita tadi, bagaimana kesan recession di masa akan datang. Recession, kesan kemulisitan yang berlaku, bagaimana anak-anak kita nak survive untuk menempuh zaman akan datang yang mencabar. Sekarang ni, bila mana, tadi kita dah cerita, syarikat swasta terpaksa banyak tutup banyak buang pekerja macam mana anak kita nak cari kerja bib tu yang kita kena fikirkan sepatutnya dalam tipu PKP ini saya perlu tegaslah dalam menyatakan perkara ini saya pun tekankan kepada anak-anak saya tolong gunakan masa dengan baik kita tak tahu akan datang besok besok kau nak kerja apa besok besok kau nak makan macam mana takkan bergantung harap pada mak ayah semata-mata usaha do something alhamdulillah kita dapat lihat ramai di kalangan rakan-rakan kita juga mak ayah yang kreatif dalam tempoh uh, PKP ini ajak anak bercucuk tanam. Tanam cili, tanam dalam uh, buah-buahan, sayur-sayuran. Nanti dia ajar dari proses ni dari awal. Okey, macam mana nak asingkan biji benih, nak semai biji benih dan begitu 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 begini begini. begini. Kemudian pula ada yang saya tengok, saya terbaca di artikel MyMetro, Metro, uh, seorang murid darjah 6, 12 tahun belajar bidang robotik. 12 tahun belajar bidang robotik tak tahu apa yang dia fikir, tapi dia dah nampak seakan-akan zaman da akan datang ni apa-apa urusan banyak berkaitan dengan digital. Ah lagi satu saya nak tekankan bimbinglah anak-anak rasa-rasa anak-anak pun dah lebih arif dalam bidang ni. Uh, dalam bidang digital. Kita dapat lihat sekarang banyak apa-apa perkara dilakukan di dunia ini melalui proses digital. Nak beli barang pun secara online, pembelajaran secara online. Dan apa yang kita perlu buat? Kita perlu berikan jalan yang cantik, yang baik pada anak supaya anak tak terpesong. Bila cerita digital, kita yakin anak-anak kita jauh lebih mahir banding kita. Tapi yang mustahak, kita nak lorongkan mereka agar mereka tak terpesong dalam jalan digital tu tadi. Maka gunakan masa yang ada ni tuan-tuan perempuan. Bangkitkan potensi diri anak supaya anak ni boleh survive. Minta maaf gunakan bahasa begini. Kita tak boleh semata-mata mengharapkan Sijil-sijil pelajaran Akademik semata-mata Betul Sijil akademik tu penting SPM-nya Dan beberapa sijil lain Penting Penting dan penting Penting nak dapatkan degree Dan masuk universiti Tapi ingat Jangan abaikan Skill-skill anak-anak Dalam bentuk kemahiran Tambah diri dia uh, Dipanggil soft skill Kemahiran-kemahiran bertukar Kemahiran berkebun, Kemahiran bisnes Dan kemahiran-kemahiran lain ini Supaya mereka boleh survive Di masa akan datang Sebab apa? pasaran kerjaya kita belum tentu cukup dan mampu untuk tampung tampung kita punya anak-anak ini nak masuk kerja nanti. Betul tak Salahuddin? Kita dapat nampak ke satu situasi sekarang ramai rakan-rakan kita yang telah dibuang kerja. Macam mana anak kita yang baru habis belajar nak masuk kerja pula? Itu masalah ha. yang kita perlu Ustaz. fikirkan. Bangkitkan potensi diri anak dalam tempoh ini. Okey, jom. Okay, soalan seterusnya. Alang-alang tu, Syed. Sebab kita tinggal berapa ha. minit. Okey, so okay kita dan anak-anak kita yang 10 tahun akan datang. So, tapi bagaimana pula nasib graduan-graduan kita? Mungkin dalam 2 yeah. minit macam mana graduan okay. kita? <coughs> Sebab itu, saya ada terbaca artikel semalam yang dikeluarkan oleh uh, penganalisis ekonomi daripada Universiti Putera Malaysia, Profesor Madya Dr. Muhammad Yusof Saari. Beliau menyatakan bahawa peluang pekerjaan yang wujud pada tahun ini dan tahun-tahun akan datang dijangka sangat-sangat merosot. Malaysia Institute of Economic Research MIER menganggarkan sebanyak 2.4 juta rakyat Malaysia kehilangan kerja. Lagi sekali 2.4 juta rakyat Malaysia kehilangan kerja. Itu dah memberi jawapan apa graduan yang baru keluar universiti pasca 2020 ni nak buat? Hmm, Macam mana mereka nak kerja sedangkan yang dah kerja pun kena buang. Sebab itu para graduan, rakan-rakan adik-adik sekalian, dia berbalik kepada cerita tadi. Kalau mak ayah bangkitkan potensi anak-anak, kalau kita ini graduan, remaja bangkitkan potensi individu. Kita dapat lihat ramai graduan-graduan yang terpaksa keluar dari bidang asal. Contoh asalnya belajar bidang engineering, sekarang kerja bawa great food. Tak apa, itu peluang ada, kita usahakan yang tu. Sebab alhamdulillah Uh, kita, walaupun dalam situasi sekarang Banyak ekonomi yang merundum Tapi ada beberapa ekonomi Sektor ekonomi yang mencanak naik Antaranya sektor Penghantaran makanan Grab food Food pandan, minta maaf lah Tersebut brand Tapi Biar orang nampak Dan beberapa brand-brand lain uh, Begitu juga dengan Syarikat kuria-kuria JNT-nya uh, laju lajunya Dan beberapa syarikat-syarikat lain Kita dapat lihat di media sosial Mereka tunjuk gambar Berlaku lambakan besar-besaran Di gudang uh, Hub pasal mereka itu nak dihantar kepada pengguna. Yalah sampai dalam tempoh PKP orang, orang tak boleh keluar. Ya, yeah, apa dia? Sampai tak tertanggung-tanggung lah. Ya, yeah, sampai mereka membuka ruang dan peluang untuk orang orang awam pula kerja part time hantar. Saya pun ada juga beli barang Lazada dalam tempoh PKP ni kan, tak boleh keluar rumah nak beli barang. Saya tanya masa dihantar pasal tu saya tanya. Uh, sebab saya nampak biasa yang hantar barang Lazada ni dia pakai baju Lazada tau Lepas bawa band Lazada atau motor Lazada Ini dia pakai baju biasa Cuma cap je Lazada Bawa motor yang motor sendiri saya tanya uh, Abang ni Lazada ke? Uh, kaki tangan Lazada ke? Tak saya part time Oh part time berapa dibayar? Ada lah MO nya tapi boleh tahan lah MO nya tu Kira uish kalau macam aku pun nak bermakna Individu tadi Pandai ambil peluang dalam masa, seni, masa sekarang Dia baca baca situasi Okey Bayangkan ya Pos laju hari tu keluar kenyataan Satu hari mereka menerima pasal sebanyak 600 ribu unit Pasal untuk dihantar setiap hari Banyak telah berlaku lambakan pasal Yang mana membuka ruang untuk orang lain kerja part time Untuk menghantar barang ni Itu di antara salah satu contoh Ada juga graduan lain Dalam tempoh ini Buat bisnes Buat kek Buat kuih Hantar COD ke rumah Dan bahkan Pemain hoki terkenal negara Tengku Ahmad Tajudin Dan tempoh ni Dia dah tak boleh main hoki Maka sekarang Dia buat bisnes Kambing perap Antar rumah ke rumah Ada je jalan sebenarnya Tuan-tuan dan -tuan, puan Cuma Mahu atau tidak Mahu Maka para graduan Be kreatif Jangan begitu terlalu mengharap Memang Minta maaf Bahasa ni Bukanlah tegas Tapi Situasi sekarang berbeza Inilah new normal Yang terpaksa kita hadapi Dan Kita must be kreatif Untuk menjana ekonomi kita, menjana kehidupan kita. Insya-Allah siapa yang berusaha pasti akan dapat ganjaran, pasti akan dapat habuannya. Manjada wajada, siapa berusaha dia dapat usaha, gerak, keluar, keluar rumah. Bila mana dah tamat tempoh PKP lah jangan, Sekarang ni jangan lagi And, Saya tak nak ulas isu beraya ke Terhadap 20 orang tajuk kita pasal PKP dalam bentuk ekonomi usaha kita apa tu kita buat itulah yang kita boleh kongsikan dalam tempoh yang singkat ini kembali kepada ustaz Salahuddin sebelum kita penutup okey silakan ustaz baik terima kasih saya rasa serasa uh, banyaklah yang telah disebutkan oleh ustaz mutakin kita tentang cabaran Okay bagaimana kita nak mengatasi dan bagaimana Uh, kita nak apa ber berdepan dengan new normal ni so kita kena ber berfikiran kreatif kena ambil peluang jangan memilih dan sebagainya lah ya yeah, jangan memilih kerja ya yeah. gunakan guna tempat kita buat kita kena gunakan hmm. segala ruang dan peluang yang ada kita, kita kena melihat dalam kesempitan itu ada kesempatan yang boleh yes. kena, yang kita kena, yang kita kena grab Okay. Uh, okay, jadi uh, baiklah, uh, kita pun sebenarnya dah, dah makan masa ni cuma mungkin dalam seminit dua minit ni penutup ringkas dan mungkin Ustaz hmm. boleh uh, promote sikit lah mungkin aktiviti-aktiviti Ustaz dalam tempoh PKP ni mungkin ada buat program online dan sebagainya Ustaz Okay, uh, saya agak malu lah bila mana nak kempen program uh, saya sendiri di laman ataupun ruang MOFA walaupun pun terima kasih atas ruang ini Uh, tidak mendesak dan tidak memaksa Tapi kami, saya bersama tim kami Hamari Group Melaksanakan uh, program dipanggil uh, Program Remaja Akhir Zaman Versi Lelaki Sebelum ni dah berlangsung versi perempuan Kita bagi pendedahan kepada anak-anak Anak-anak lelaki khususnya buat kali ini Saya sendiri akan menyampaikan perkongsian bagaimana untuk anak-anak ni membentuk diri mereka menghadapi cabaran zaman sekarang dengan cabaran dari sudut akidahnya, cabaran LGBT-nya, cabaran buli di sekolah dan kita akan selitkan juga pengisian-pengisian yang berbentuk seperti tadi. Bagaimana anak-anak ini nak berbentuk pemikiran yang kreatif dan kritis, nak membantu mereka Supaya mereka tahu hala tuju masa depan nak buat apa lepas ini dalam tempoh fasa kehidupan new normal. Baik, itu je lah kot. Kalau nak tengok, nak tahu, saya tidak pun memaksa tak adalah kempen besar-besaran. Siapa nak join, join. dan bayaran pun tak mahal, hanya RM3. Boleh tengok di Facebook saya, nama saya je. Mutakin Mak ni di situ dan saya sudahi dengan ini dengan mohon ampun dan maaf seandainya kata-kata saya terdapat kata-kata yang menyinggung perasaan, tersasul, tersalah bicara yang lemah dari diri saya, segala yang baik itu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Okay, Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, terima kasih banyak-banyak. Kembali kepada Ustaz Salahuddin. Terima kasih banyak-banyak kepada panel kita Ustaz Mutakin Akmal, uh, Mahdan Mustawif. Uh, dan uh, sebagai penutup daripada yeah, saya sama juga sama. terima kasih kepada semua yang bersama dengan kita dalam 12 uh, minit bersama motivator pada kali ini dan saya ucapkan terima kasih yang setia bersama-sama jangan lupa uh, video ni uh, rakaman ni kita akan upload dekat kita punya channel so boleh jangan lupa subscribe di YouTube jangan lupa like kita punya page uh, pertumbuhan motivator dan face Malaysia dan saya juga selaku moderator pada malam ini uh, mewakili pihak MOFA mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz Mutakir Kana uh, infak ilmu kita pada malam ini mudah-mudahan Allah insyaallah mudahkan limpahkan rezeki yang melimpah ruah ustaz dan untuk kita semua mudah-mudahan kita semua akan bertemu dengan malam al-qadar dalam 10 malam terakhir amin insyaallah Allahu uh, akbar ada panjang umur murah rezeki kita akan berjumpa dan bagi sana kita berjumpa di alam maya insyaallah mungkin lepas PKP insyaallah depan mata insyaallah okey jadi itu saja insyaallah amin ya rabbal alamin kita jumpa lagi di sesi yang akan datang yang mungkin akan datang lepas ni kita akan jumpa lagi jika ada resi ada peluang. Terima kasih banyak-banyak. Saya mohon maaf banyak mengendalikan program ini pada malam ini yang baik itu datang. Ya, okey je. yang lemah itu daripada saya sendiri. Wa bila taufiq al-hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.